interview. Apa nama dia? Amir? Amir. Ah, ni dia. Ni orang panggil cutting. Kamu tak tahu. Kek cutting. Ah, dia rasa. Ah, dia dah. Ah, dia rasa. Ah, apa? Ha. Ah tu ni anak dia, ni bapak dia, ni bapak dia. Ah, itu dia racer, yang itu cutting nak pergi Milan kata aku tak faham. Ah, yang ni kek cutting. Tenet tenen. Yang ni bapak dia, ni anak dia. Yang ni bapak dia, yang ni bapak dia. Yang ni anak Maria Syad. Ha, ni menantu. Tak sabar-sabar nak cutting. Potong, potong. Here we got sepang. So I use China card. Malam also China card. And Saudi on the way here, Langkawi. We're going to Langkawi next week. Ah, yeah. Kenapa nak njut-njut tapi njut? Cik njut betul lah. Njut semua. Tak. Brief now. First, when you go to the track, first you tengok the track first. And the second, you look at the tire. The third one, look at me eh. The fourth one, don't look at people eh. Don't look at other girl. Ah, you drive, look at the three. How come it's not yet? Tom, when you drive, look at your girlfriend. Okay, got Korea. Ada macam mana saya? Tekan je, tekan minyak je. Tekan minyak. Okay, look at in front, in front, in front. Bye, Tom. Boring ke? Last tau. Kau nak lak-lak anak kau. So, training anak lah. Okay, tengok, konon. Tengok ikan ayam eh. Mana ada ayam ikan, anak ikan. Tu Amin, cangkung je. Bapak dia tak tak kisah pun nak lap anak tu, kipas anak ke. Payah dah. Dah, go, go.